Dari lubuk hati saya mengucapkan terima kasih yang tak terhingga, tak tahu nak balas jasa baik anda semua. Cuma Allah saja saya mohon, saya berdoa kepada Allah, profesyen keguruan ni akan dimertabatkan semula. InsyaAllah saya tak ada nak berdendam apa-apa, dan alhamdulillah kes ni selesai, dan insyaAllah mudah-mudahan lepas ni saya akan bekerja lebih bagus, insyaAllah. Terima kasih semua. Terima kasih kepada Haji Puti. Terima kasih kepada semua yang terlibat. Terima kasih kepada YDP PIBG saya. Terima kasih kepada rakan-rakan guru saya. Sekolah Kebangsaan Taman Semarak. Hidup Semarak! Imam Masjid Semarak. QPEX. Ahli YDP PIBG, QPEX. NUTP. TPD Seremban. Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan. Kementerian Pelajaran Malaysia. Terima kasih banyak-banyak. Pasukan-pasukan Puam dan semua orang yang menyokong, ahli keluarga, anak-anak, ibu, ayah saya, saudara mara, terima kasih. Alhamdulillah, syukur. Terima kasih semua. Okay. Terima kasih.